Sudah dimulai. Saya dah semak untuk setiap komponen lah. Okay, dalam komponen bagi tahap yang sini, saya nak tanya awak paling minat lah komponen apa? Dan apa? Yang sekolah dulu tu apa? Yang berangkat. Yang berangkat. Kenapa awak minat? Sebab saya suka tolong orang, meremehkan beban orang. Kan ada yang tak mampu, saya boleh tolong. Okay, antara aktiviti dalam masyarakat? Saya selalu setiap Jumaat, saya pergi Masjid Mai dulu untuk gotong-royong. Gotong-royong lah setiap Jumaat? Okay. Jadi, apa yang awak belajar dalam sepanjang awak asalnya kan? Sepanjang awak siapkan buku ni, sepanjang awak sertai aktiviti terima masyarakat, apa yang awak belajar? Dan apa yang awak gunakan dalam kehidupan hari ini awak? Kena rajin. Rajin lah sebab semua. Rajin masuk. Saya kerja pakai. Lepas tu saya dapat, kalau saya tak tahu apa, dapat pengetahuan, pengetahuan am baru. Apa buat apa? Macam cara-cara nak mop ke apa kan. Ada. Okey. Saya nak tanya, awak berjaya melengkapkan setiap komponen dalam tahapan sini. Dan awak adalah yang 352 untuk selesaikan masa. Tanya. Okey.